Hi guys, welcome back to my channel. It's Kisti here. So in this video, I nak buat what's in my iPhone 2020. Okay. So this is how my phone looks like from the back. Dia, if you guys are wondering what model this is the 11 Pro. 11 Pro je. Ni bukan Max lah. Ni kecil punya. Kalau Max dia lagi besar. So I chose the color gold. Sebab I rasa macam I suka the color gold. Sebab dia hitam macam tak ada benda pun. I prefer the match shrink protector, tetapi I tak sempat nak tukar. I sekarang ni tengah guna yang the shiny punya je, best je. So this is the phone case that I use sekarang lah. I boleh dekat-dekat selalu juga tukar, but usually sebulan sekali ataupun 2 bulan sekali. Kalau I rasa macam dah bosan, I tukar. So right now I am using the Apple case Brandon. Harga dia RM180 kot. Okay, so without further ado, let's get started. So this is how my lock screen biasa je. Semua jadual. And then if you swipe left, tunjuk macam calendar. And then like the fitness, I tak exercise hari ni, so dia kosong. And then I tak pakai the jam, so sebab I duduk rumah je ni. And then kat bawah ni dia tunjuk like today I guna berapa jam, macam tu lah. So yang ni tak ada benda tu. Ni cuma stack, I don't even use it. Tapi ni tiba-tiba dia tunjuk gambar saling dengan I. Picture ni dia selalu ubah-ubah tau. So yeah. Okay, and then dekat sebelah sini kamera je, like what's up. I really hope this is screen recording. Okay, and then jom kita buka home screen. I buat tema my phone ni kan, I buat tema pastel tau, macam aesthetic gitu. Ni I baru tukar macam 2 hari. Like sebelum ni I punya tema is neon. Like can you imagine? So contoh kan, this page is yellow. Ni I buat light mode juga tau. Macam kebab gila dulu aku. Okay, so before this I punya tema is dark mode, macam gelap and then neon lights. Cantik ah. Like kalau ada, I rasa I pernah buat TikTok, nanti I masukkan, I insert so that you guys can tengok how my screen, how my home screen look like lah. So and then like 2 days ago I rasa macam bosan lah aku neon gelap-gelap macam ni kan. So I tukar, I buat macam ni. This page is like all yellows. Kat sini notes. And then kita ada like gambar-gambar macam ni, you know, yellow-yellow things. Kat sini I ada 4 apps je. Photos, camera, clock and calculator. Lepas tu bawah ni macam reminder, like finance assignment, bila kena hantar account assignment, OB final project, e-commerce final project. Like I put reminder here so that macam I rasa bila lah aku kena hantar, so I can easily just swipe and then I boleh nampak. Lepas tu kat I ada 4 page je. Macam sebab I like to keep it simple kan, macam tu lah. And then bawah ni I letak settings, I letak Safari, Google Classroom and also Netflix. Actually I susun ni ikut the colour of the page tau. So meaning settings dia warna kelabu macam tu kan. So the page is for the kelabu punya app lah. Macam tu lah. So the next page is blue, sama colour macam Safari ni. Kat sini I letak macam ni lah. Thursday 19 hari bulan. And then kat sini tema I purple biru, macam biru-biru purple gitu. So kat atasnya I ada app VN Files. VN ni baru je nak start guna. But I actually really like the app sebab I ada buat my own font, my own handwriting font. So I can use that font in this app. So that is why I guna this app. Macam tu. Okay, kamu ni ya. I letak text, standard. Cakap hello guys. Lepas tu, okay my font. I namakan my font Fluffy. So this is my handwriting in font. Macam like, nampak gila. Lepas tu, and then I boleh buat like
kadang-kadang macam ni. Macam nampak gila kan? Well, that's my hand, I can go there. Okay, so there banyak je boleh edit video tu semua. So, yeah. And then files ni, I pun sebenarnya tak tahu. Files ni macam untuk I pengantaraan untuk I send ke apa. I pun tak tahulah, rasakan ada-ada je. And then business, dia more to, sebab I kan ada jual scarf. This is my Instagram account. If guys nak beli tudung dekat I, ataupun I jual through Shopee, I jual through Facebook and also Instagram. And then ni ada Facebook. Facebook ni I tak guna pun. I guna sebab nak connected dengan macam a new app. Kan dia selalu, oh do you want to continue with Facebook ke apa? Tu kan macam memudahkan kerja. Macam tu. And then I ada Twitter account. So this is my Twitter account. Kita tak boleh nak load sebab I buat airplane mode. But you guys can give me a follow walaupun I macam cakap merapu. But yeah. And then my header over here is Fluffy and also Frosty. Sayangnya diorang dah kena jual sebab bising sangat. But if you guys nak tengok more of these two budak gemuk comel, you boleh tengok I ada buat vlog. Title dia Goodbye Fluffy and Frosty. So you guys can give me a follow if you guys nak. And then we have my sejahtera, nothing much. And then kita ada App Store, nothing much. Waze, Canva is also an app that I use. Sudah, you kena log in sebab app remote. And then we have Instagram. So this is my Instagram. If you guys want to follow me, sila. Instagram ni, if you guys macam kat sini pun ada link kan my Shopee punya account and also my Kisscuff account. So yeah, give me a follow if you guys nak lah. And ada Lazada, tapi I don't usually use Lazada, tapi asalkan ada sebab I sama demand. And then lastly, TikTok ni kan sebenarnya dia macam tak ada tempat lah nak letak. So kat situ je lah I letak. Dia macam tak kena sangat tapi okey lah. So the next one is Raid. Okay, I sebenarnya lupa nak tukar yang bawah ni. Okay, so bawah ni Raid, sama dengan Netflix. So this is my Raid punya page. I letak gambar macam aesthetic kat situ. And then kat sini fitness. Macam I cakap tadi, I tak ada exercise hari ni ataupun pakai jam tu, so dia tak ada trace apa-apa. So in this page I ada 6 app je. 8 app. So kita ada Gmail. Tak ada benda pun though. Like my script, my phone macam I nak keep it very simple. I nak letak apps yang I guna je. Tapi sebenarnya I ada banyak je app. Macam I bawa you guys pergi my app library. And then second is YouTube. Okay. Second is YouTube. Tapi itulah, macam YouTube ni I selalu tengok. Tapi I tengok kat my phone. My iPad ataupun my laptop lah. Sebab screen dia much more bigger kan. And then YouTube Studio. YouTube Studio ni dia orang komen ke macam tu kan. And I have CRM clicks. I have Pinterest. Pinterest ni is where I macam kalau I tak tahu nak pakai baju apa kan hari ni, I just search kat Pinterest and then insyaAllah adalah idea-idea tu kan. And then I have Shopee, one of my favourite apps sebab I memang suka Shopee. Nanti I buat Shopee 11-11 haul sebab I beli like 10 barang kot. And then we have Videolip. Videolip ni pun best juga sebab I kalau you follow I kat TikTok, I ada edit using Videolip juga. Senang lah. And I have Among Us. Tapi I dah lama tak main. And I have Music. So this is like what I usually listen. I have like a few playlists. Yeah. And next is The Green. So Green page ni pun I suka juga. Dia macam gempak sikit. So kat atas ni I ada letak macam calendar. Macam dia nampak like more specific. Dia ada beritahu hari dan tarikh. So dekat sini kita ada WhatsApp, kita ada phone, kita ada FaceTime, kita ada Snapseed, kita ada Find My iPhone, Messages,
Huji and Quran. Eh takut. So Huji ni, I sebenarnya letak Huji dengan Snapchat ni sebab, no, I sebenarnya kat dalam page ni kan, I cuma guna WhatsApp je tu dengan phone. Dan other than that, I tak guna. Okay, Quran ni pun I guna. Tapi I guna malam je sebab I buka Al-Muq suruh tidur. Besides that, tak ada apa-apa. So, and then the picture ni kan, dia akan tukar-tukar tau. 3-4 kan. Okay, I tunjuk you eh. I ada buat album tau. Okay, contoh kan, the yellow punya page, this one, I namakan dia yellow. Yang ni, I namakan dia cream tau. Okay, kita pergi dekat yellow. So, this is yellow. I save semua gambar yang I nak dia keluar dekat depan tu, kat sini. So, nanti dia akan keluar lah gambar ni macam rotate. So, sekarang ni kan gambar ni. So, nanti dia boleh jadi gambar ni, dia boleh jadi gambar ni, dia boleh jadi gambar ni. And then the second one is cream kan. So cream ni I letak gambar-gambar ni. So tadi kan dia gambar donut ni. Lepas tu yang baru-baru ni dia gambar ni. I tak suka lah gambar yang ada ni. So nanti dia aku ubah-ubah. Letak gambar ni, letak gambar ni. App library I ada banyak. Macam contoh I ada Discord. Tapi I tak guna pun. Please, most of the apps yang I tak guna, I akan tak download. Bukan tak download, macam offline. Ha, macam tu. So ni apa tak, numbers, Discord. That is all from my phone. So comment down below if you guys suka my aesthetic for my phone. And then comment down you guys punya tema apa. Macam like, I kan macam putih and colours kan. Macam tu lah. So comment down below how you edit your phone. Sebab I wanna know. Mana tahu nanti dah lama I guna ni, I macam bosan lah. Gitu. You guys ada macam nak more request, sila. Sebab I macam rajin pula nak buat video every week. I tengah cuba untuk post every Saturday. So do subscribe me. Sebab I akan cuba. Sebab dulu I post tau every Saturday. Tapi sekarang ni I dah tak sangat. But I cuba. Okay for you guys. Bye. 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 Bye.